Assalamualaikum. Lama ni tak masak dapur. Hari ni saya nak buat nasi lemak. Okey. Ni ikan saya, rebus dulu saya. So, nasi lemak ni kita apa ni? Tumis yang ni bawang merah dengan bawang besar je. Ikut banyak-banyak awak nak buatlah. Tumis dia sampai masak. Lepas tu korang masukkan lada bo dalam jawan macam ni lah. Macam ni. Ikut dengan bawang, jadi masukkan dalam 6 ke 7 sudu. So, banyak sikit nak buat. So, nak pedas-pedas sikit kan, masukkan lebih sikit. Dia kalau nasi lemak, dia pakai lada jarum tu, pedas tu tak sedap. Dia sedap kat ini, suka macam pedas-pedas manis. Okay. Lepas, apa ni dah masak lada tu, masukkan tomato sikit. Ni dah sepikat ini tau, kalau nak cuba, cubalah. Tapi, kat depan yang ni, sekilir. Sekilir sikit dalam 2 sudu macam tu. Lepas tu, kicap manis. Saya pakai apa, kicap ABC. So, nanti warna dia cantik gila. Kita masukkan gula melaka. So, nak lagi manis, lebih sikit gula melaka. Lepas tu letak gula sikit, tak sudah. Lepas tu garam sikit. Ok, tengok warna dia cantik kan, merah-merah hitam macam tu. So, masukkan daun pandan. Yang ni dah letak gula sikit. Lepas tu letak garam sikit. Kalau korang pakai ginamoto, letaklah ginamoto sikit. Garam jangan banyak sangat sebab lada bo tu kadang-kadang dah masin kalau kita yang beli dah paket. Kalau yang you blend sendiri, so letak garam lebih. Okay, tengok warna dia dah cantik. Macam minyak dah naik macam tu. Saya ni tak minyak banyak. So macam ni je lah kalau korang nak sedap-sedap tak minyak banyak. So memang cantik lah bila-bila macam minyak tu duduk kat atas macam tu. Lepas tu boleh buang balik, boleh kapit balik minyak kat atas tu. Tapi cik memang letak sikit minyak. So dia macam ni je lah. Nampak minyak dah naik tu kan, warna dia hitam. Sebab kat ni pakai lah. Pasang lampu, kita tutup lampu. Tu warna asli dia. Lepas tu kain macam ni, kalau korang nak masukkan ikan, letak je dalam. Lepas tu gaul-gaul. Kalau nak masukkan lili ke, tapi macam macam ni, ikan air ni fresh. So dia sangat lembut. So cikgu decide untuk taburkan kuah ke atas ikan. Lepas tu kita bagi rasa dia. Sebab ikan sangat lembut. Cikgu takut saya lah kuncau nanti ikan tu hancur. Okay? So cikgu rasa macam nak kena buka bekas sebab kecil sangat. Okay, next cikgu akan beritahu nak buat nasi lemak.